Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya, Agen Muldir Channel, membongkarkan aktiviti paranormal. Hari ini saya ingin kongsikan kisah-kisah misteri yang pernah populer di negara ini dahulu. Peristiwa ini cukup populer sekitar tahun 70-an dan 80-an. Pada sesiapa yang lahir sekitar tahun 70-an, memang cukup arif mengenai kisah ini. Saya memberi laluan kepada hantu merah untuk ceritakan mengenai kisah ini. Antaranya adalah hantu kumkum dan genceh. Walaupun kedua-dua ini bukan hantu, tetapi ia cukup mengemparkan negara. Walaupun tiada WhatsApp atau Facebook ketika itu. Hebat kan? Assalamualaikum dan selamat datang ke Agen Muldir Channel. Di channel ini saya ingin berkongsi mengenai hantu-hantu yang populer di Malaysia. Kisah-kisah hantu ini dahulu sering diperkatakan dan boleh dikatakan viral ketika itu. Antara yang cukup populer sekitar tahun 80-an dahulu adalah hantu kumkum. Asal hantu kumkum dikatakan bermula dengan seorang wanita yang mengamalkan ilmu mencantikkan muka. Tetapi salah satu pantangnya merupakan dia tidak boleh melihat cermin selama 10 hari. Sesetengah cerita menyatakan sebulan. Semenjak hari itu semua orang memuji-muji kejelitaan wanita itu dan menyebabkan dia tidak sabar dan melihat wajahnya di cermin pada hari terakhir. Akibatnya mukanya menjadi buruk dan setelah dia menemui kembali gurunya, dia diberitahu bahwa mukanya hanya akan kembali cantik setelah dia menyapu mukanya dengan darah perawan. Disebabkan itu wanita itu merayau-rayau mengetuk pintu rumah bagi mencari mangsa sambil berkata kumkum sambil mengenakan hijab. Hantu kumkum merupakan cerita hantu modern yang mula berkeliaran sekitar 1980-an ketika kebangkitan kesadaran semula Islam di kalangan orang-orang Melayu. Ketika itu, para pemudi mula mengenakan hijab dan perkara ini tidak disenangi oleh kumpulan yang anti-Islam yang kebanyakannya dari orang Melayu sendiri. Mereka tidak suka bila pemudi-pemudi berhijab, dengan itu hantu kumkum dicipta sebagai sindiran kepada kumpulan yang memegang kepada ajaran Islam ketika itu. Nampak tak, bila jiwa syaitan berada dalam diri, perangai mereka pun dah macam syaitan juga. Kan? Cerita ini sememangnya viral seluruh Malaysia. Bayangkanlah, walaupun tiada WhatsApp atau Facebook, namun cerita ini cepat tersebar. Dah macam virus pula, kan? Genceh, di sebahagian tempat di Negeri Sembilan, renceh atau genceh bermaksud pemburu kepala. Golongan genceh bukanlah pembunuh upahan, dan juga bukan hantu, tetapi ketakutan orang terutama kanak-kanak kepadanya serupa takut dengan hantu. Yang istimewanya, genceh bukan saja di waktu malam. Di waktu siang hari juga, dia beroperasi. Ceritanya serupa dengan cerita fan putih yang mencolek kanak-kanak yang viral sekarang. Asal genceh adalah dia diupah untuk mencari kepala manusia. Kepala yang diperolehi akan digunakan untuk upacara semah, yaitu menjamu makhluk-makhluk halus yang menjadi penunggu di sesebuah kawasan yang akan dibangunkan. Jika tidak, makhluk-makhluk halus akan mengamuk. Makhluk halus ini akan membuat kacau dan merasuk mereka yang lemah. Sekitar tahun 80-an heboh satu negara apabila dikatakan para pemenggal kepala ini berkeliaran mencari kepala-kepala kerana sebuah proyek pembinaan pelabuhan di sebuah negeri di pantai timur sukar untuk dimulakan. Kejadian pekerja-pekerja meracau, malahan ada yang berbunuhan sesama sendiri beramai-ramai tanpa sebab pernah terjadi. Semua ini dipercayai berpunca dari angkara makhluk halus yang tidak puas hati kerana tempat mereka diganggu. Bomo-bomo terkenal turut ditugaskan untuk menyelesaikan masalah itu, tapi malangnya bomo itu juga dirasuki oleh makhluk halus yang mendiami kawasan tersebut. Walau bagaimanapun, ada yang mengatakan bahwa bomo berkenaan memang menjalankan upacara menurun dan memanggil makhluk halus untuk memasuki tubuhnya. Ketika bomo ini sedang dirasuk, dia dikatakan meracau-racau meminta 27, ada juga yang kata 47, kepala manusia dicampakkan ke kawasan laut, yaitu di tempat pelabuhan itu akan didirikan. Maka bermulalah satu episode mengerikan di negara ini yang berjalan secara rahasia dan dilindungi oleh kuasa politik. Kalau ditanya orang politik, mereka pasti menafikannya. Mereka akan kata ini dongeng, mitos dan macam-macam lagi. Kiranya operasi genceh ini telah dilindungi oleh pihak kerajaan. X-Files sungguh.
Renceh yang benar-benar handal diperlukan karena hendak memenggal kepala orang bukanlah satu tugas yang mudah. Para renceh handal ini kebanyakannya datang dari Negeri Sembilan terutama dari daerah Kuala Pilah, Rembau dan Jelebu. Jangan pula terkejut karena renceh tidak semestinya orang-orang kampung di Negeri Sembilan. Kuala Pilah, macam pelik fakta nih, pokan dentu. Tolong jangan menyampuk yo, boleh tak dan nak bejegi Tony. Mengikut yang mempunyai cerita, Genceh terdiri dari berbagai profesi seperti kerani, pegawai-pegawai dari syarikat tidak kira kerajaan atau swasta pun ada, malah golongan profesional seperti jurutera dan arsitek pun ada. Cuma mereka ini mewarisi ilmu Genceh dari datuk-datuk mereka dahulu. Genceh dikatakan memiliki ilmu sihir dan akan memukau mangsanya. Menurut empunya cerita seseorang Genceh tidak akan dapat memukau sesiapapun melainkan dia mesti berniat untuk memenggal kepala seseorang itu maka barulah pukaunya menjadi. Jika dia sengaja untuk memukau, maka ilmu pukaunya itu tidak akan menjadi. Dengan berpura-pura bertanya beberapa soalan terhadap mangsa, maka mangsa tiba-tiba akan mengikut arahannya. Alat yang digunakan untuk memegal kepala mangsa menyerupai sabit, melengkung dan sangat tajam. Bagaimanapun pantang seorang renceh ialah dia tidak boleh culik mangsa di tempat lain, dan penggal di tempat lain. Mangsa mestilah dipenggal di tempat di mana dia berada dan kepala yang diperolehi mesti dipegang pada bahagian rambut yang tumbuh di atas ubun-ubun kepala. Kemudian Genceh mesti berjalan 40 langkah dan selepas itu barulah kepala yang diperolehi boleh dimasukkan dalam bekas, biasanya karung guni. Perkara ini mesti dilakukan dengan penuh yakin dan dalam keadaan tenang. Dengan berkeadaan demikian seorang Genceh tidak akan dapat dilihat orang. Mereka bukan halimunan, cuma apabila mereka mempraktikkan dengan penuh yakin maka seolah-olah orang ramai tidak perasan dengan apa yang mereka lakukan. Genceh mesti membawa kepala terus ke tempat semahan. Ini bermakna seorang Genceh tidak boleh mengumpul sebanyak mungkin kemudian campak semua sekaligus. Dia mesti memenggal dan bawa terus kepala itu ke tempat yang ingin disemah. Sebab itu ramai Genceh yang diperlukan untuk melakukan kerja ini. Ada satu kejadian di Kuala Lumpur yang terjadi pada sekitar tahun 80-an di mana seorang ibu meninggalkan 3 orang anak-anaknya di dalam kereta ketika membeli belah di gedung Globsil Store yang sangat terkenal pada masa itu. Selesai membeli belah dan tiba di parking kereta maka bagi orang kerasukan ibu tersebut meraung, menangis dan menjerit terlolong-lolong deh karena terkejut melihat ketiga-tiga anaknya yang berumur sekitar 9 hingga 14 tahun sudah tidak berkepala. Kejadian ini dipercayai dilakukan oleh 3 orang Genceh. Setelah negara mengalami arus pemodernan, kini ramai yang tidak percaya akan kewujudan Genceh. Kebanyakan generasi sekarang hanya menganggap cerita-cerita sebegini hanya sebagai sebuah cerita dongeng atau mitos semata-mata. Adakah Anda percaya pada kewujudan Genceh ini? Semasa saya kecil, sememang populer cerita mengenai Genceh ini. Wujud atau tidak siapa tahu. Wallahu alam. Itulah serba sedikit info mengenai Kumkum dan Genceh. Cerita ini cukup populer dahulu. Percaya atau tidak tentang kewujudannya, terpulanglah. Tetapi cerita ini sememangnya pernah populer dan viral ketika itu. Coba tanya Pakcik atau ayah Anda. Tentu mereka mengakuinya. Banyak lagi cerita seram dan pelik pada masa dahulu yang cukup viral. Antaranya rumah sewa Rp50 dan kereta terpakai murah tetapi masalahnya ia berbau cukup busuk. Walaupun telah dicuci, perkara misteri dan pelik sememangnya tidak pernah lekang dari masyarakat kita. Jika ada kelapangan masa, saya akan paparkan pula kisah yang lain. Jumpa lagi nanti, dan jangan lupa like post ini dan jika Anda suka konten ini, langganlah channel ini. Jika ada sebarang pertanyaan, bolehlah Anda type di ruangan komen. Sekian sahaja dari saya, host Anda, Darah Gula Merah untuk channel ini. Supportlah Agen Muldir Channel, dan jumpa lagi. Wassalam. Don't forget like and subscribe. Thanks for watching this video.